hari ini. Dan hari ini kami akan membawakan kepada bis kita semua wawancara kita yang pertama. Kita akan bercerita mengenai dengan sistem irigasi pintar. Apakah sebenarnya sistem irigasi pintar dan apakah kebaikan menggunakan sistem irigasi pintar. Dan di studio hari ini kita cukup bertuah sekali kerana kita telah pun menjemput narasumber kita untuk berbincang mengenai dengan sistem irigasi pintar, iaitu Dr. Wida Susanti Haji Suhaili, merupakan seorang penolong Profesor Timbalan Pengarah bagi Pusat Inovasi Kejuruteraan Universiti Teknologi Brunei. Ya, Assalamualaikum Dr. Wida. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Serina dan juga Dani. Jadi hari ini kita akan memaparkan dan juga memberikan penerangan berkenaan dengan salah satu lagi inovasi teknologi yang dihasilkan oleh pelajar-pelajari TB. Barangkali dapat terus diterangkan ni, Doktor. Ya. Terima kasih. Jadi sistem irigasi pintar ini adalah sebenarnya macam tadi untuk padi, keperluan padi. Jadi projek ini sebenarnya bermula pada 2018. 2018 jadi masa itu kami berhubung dengan Department of Agriculture dan Agri-Food, di mana problemnya katanya rata-rata kekurangan air katanya. Jadi bila kami interview je para peladang persawahannya, air itu terpaksa kami pakai je nya sebab dan air itu datang dari Imang Dam kan. Jadi Imang Dam mengalurkan air kawasan. Lepas tu kan perairan itu dah sampai kadang-kadang ke field yang ke ujung-ujung ni. Jadi dia dilihat macam mana. Rupanya sebenarnya diinvestigasi lagi lebih mendalam, rupanya ketani punya isu tu tanah itu masam bah. Tanah masam. Jadi tapi kalau dilihat lagi mendalam lagi pasal padi-padi ni, sebenarnya penanaman padi ni kira-kira pertumbuhannya dalam 110 atau 120 hari tertakluk kepada variasinya. Jadi dan lepas itu dalam masa pertumbuhan itu sebenarnya keperluan air itu tidak sepatutnya dalam berhabis. Pasal itu boleh merosakkan peluang sebenarnya. Tanaman. Merosakkan tanaman. Jadi kita ni mesti memantau sama ada air itu 5 cm kah, 10 cm, tertakluk kepada keperluan pertumbuhannya sebenarnya. Jadi dalam masa 120 hari itu mungkin dalam peringkat umurnya sekian, ini ketinggian airnya. Jadi dari sana sebenarnya terinspirasi untuk menginovasikan alat ataupun sistem irigasi pintar ANI. Dan mungkin juga selain itu, selain daripada ANI akan dapat mengawal level air ataupun orang peringkat air itu, apa lagi kelebihan lain untuk sistem ANI? Jadi kalau kita lihat di sini, sistem ANI ia boleh ditanam di sana saja. Artinya dia memerlukan karan. Berarti sebab dia ada solar karannya daripada solar. Jadi solar itu sekarang mencharge ke bateri. Dari bateri. Jadi bateri itu sekarang menyalurkan tenaga untuk kuasa untuk memantau air, ini untuk air. Datuk ini adalah untuk temperature dan juga kawalan air dan juga kawalan suhu. Suhu dan juga water quantity, humidity as well as water temperature di dalam soil. Di dalam tanah. Dalam tanah. Jadi maksudnya kedua alat ini yang akan tertanam di bawah tanahnya. Yes, ini di dalam. Jadi ini kita masukkan ke dalam. Jadi ini dipacak ke dalam saja. Jadi yang lubang-lubang itu menyuruh air itu masukkan. Jadi sama je dengan ini untuk soil humidity, ini soil temperature. Whereas ini untuk kedalaman air. Jadi yang kata ni cakap tadi 5 cm, 10 cm itu akan dikawal oleh dia ni. Jadi sumber air yang diperolehi ataupun yang dikawal oleh sistem ini ataupun alat ini adalah daripada aliran air itu sendiri. Jadi sebenarnya sistem ini ada 4 komponen. Jadi pada hari ini saya cuma dapat menunjukkan satuannya. Jadi there is water gate. Water gate ini macam babang tapi automatik. Jadi ia boleh bercakap dengan babang ini, 5 cm sudah tutup. Jadinya ia membuka, jadi aku guna bukannya babang itu. Jadi ia bercakap dengan water gate kami tutup. So basically this is one of the components lah yang diperlukan dipasang di kawasan sawah padi itu. Jadi ini sebenarnya kalau kita ni istilahkan bahagian teknologi komunikasi, ia berhubung melalui Zigbee, artinya short range. Kita ni macam kalau kita ni dalam bangunan kita ni pakai wifi kan, tapi kalau kita ni di luar kita ni boleh pakai Zigbee ataupun LoRa. Tapi ini yang pakai Zigbee dan Zigbee itu sekarang kita ni pakai SIM card arah madanya, arah indongnya, ia bercakap sama indong ni. Jadi kami menanam ini kalau dalam satu plot tanah tu banah tu kami boleh pasang ini satu. Ini sebenarnya ada 3 water level. 3 ni dipasang. Jadinya satu di luar, satu di dalam. Jadi itu yang sekarang mengawal ke the height of the water level. Jadi apa yang kita ni paparkan pada hari ini indah complete
assemble lah. Banyak sebenarnya. Sebenarnya ada lagi ni orang components yang components lain. Ya. Jadi Puan Doktor, mungkin kalau boleh ditanyakan, rasanya Rampai Pagi memang mempunyai ramai pengikutnya, mempunyai ramai penonton. Jadi hari ini mungkin ada di antara sebilangan daripada penonton kita ni, mungkin mereka yang sudah melibatkan diri dalam bidang pertanian, ataupun mungkin teringin untuk masih lagi memikirkan, ada mempunyai keinginan untuk melibatkan diri dalam bidang pertanian dan sebagainya. Mungkin kalau boleh kami tanyakan kepada pihak kita, Puan Doktor, apa sebenarnya faedah ataupun kenapa mesti petani orang mengconsider ataupun mungkin boleh menggunakan kaedah ni, Puan Doktor. Okay, terima kasih soalannya. Jadi kalau masa ni kita ni mau ke IR 4.0 lah ni orang. Satu dua, dan petani-petani kita ni masa ni kita ni mau menggalakkan yang muda-muda ni ikut berkecimpung. Itu yang muda-muda ni sukakan gadget-gadget ni. Jadi barang ni sebenarnya lebih mesra, lebih mesra. Sebenarnya dapat didetek ke telefon ni kita. Ada sistemnya di dalam telefon. Data-data yang dikolek itu sebenarnya boleh dari ke telefon ataupun daripada website. Laman Sesawang tu. Jadi laman Sesawang ni kita mengumpul segala data-data yang di picknya ni, petani boleh melihat. Lepas itu dalam telefon pun petani boleh nampak. Jadi dalam telefon petani boleh mengawal sama ada petani kan membuka babang kah, menutup babang itu kah. Jadi ia lebih orang memudahkan para petani. Dia lagi orang payahnya orang ditunggui apa kan. Sebenarnya masa kami berdiskus dengan Department of Agriculture dan Agri-Food itu, bagian pertanian, katanya isunya lagi kalau kita boleh lihat doktornya pasal burungnya. Jadi barang ini bertambah ya. That's why version pertama bertambah. Version pertama, version kedua. Jadi penyelidikan itu tidak terberhenti dengan adanya Ani saja. Berterusan. That's why macam Ani sebenarnya versi pertama ni kita. Version kedua sudah kami tanam sebenarnya. Jadi barang itu lebih eksklusif, banyak lagi. Tapi masa ni masih lagi soal begitu tadi kita 120 hari kan. Yang masa ni masih dalam fasa dalam yang bulan kedua sudah. Ditanam sudah di sana. Jadi pada versi yang pertama ke versi kedua mungkin boleh dikongsikan apakah penambahbaikan atau mungkin features yang mungkin indah ada di versi yang pertama, ada di versi jadi kedua. Versi kedua di IBT Agro dorang menekankan dengan organik. Barang organik. Jadinya NPK dorang bukan lagi yang bertabur, bukan daripada chemicals, tapi actually bajanya tu adalah daripada kompos. Artinya dari pisang, tajak pisang di anunya lah. Adalah dorang punya ingredient tu. Jadi dorang ni pakainya drone terbang. Jadi itu sekarang diresap oleh ni. Menaburkan baja tu. Jadi macamnya baik pelanggan kita ni measure je berapa NPK dalam tanah absorptionnya. Pasal kalau dia dorang tabur-tabur macam ni kan tu di ladang. Secara manual. Secara manual kan. Tapi disebabkan IBT Agro tadi kan mau peladang-peladang muda kan. Lebih berinovasi. Jadi drone terbangkannya, drone ni ada menggugurkan baja ni. Baja tu jadi sistem ni penambahannya is basically untuk mendetek adakah absorption of NPK lebih kuat daripada yang ditabur itu. Pasal ni tani terbangkan disperse-nya kan? Ya, disperse betul. Jadi rasanya Puan Doktor dari segi daripada apa yang kita kongsikan tadi dalam usaha menambah baikkan lagi menambah features ataupun ciri-ciri tertentu dalam versi yang seterusnya. Jadi melibatkan satu kolaborasi ataupun orang bercambah minda di antara pihak pengkaji, pihak pereka dan juga pihak pengguna itu sendiri. Betul kita. Kami seperti yang saya maklumkan tadi sebelum kami embark dengan sistem ini pun juga kami mesti mengetahui. Sebab kami kami tahu teknologi. Kami dah pernah bertanam pun dah pernah. Jadi sekarangnya orang apa bedanya kerana kita mana kita ke sawahnya. Macam kan. Jadi kami mesti turun ke ladang. Saya bawa turun padang. Penuntut bawa turun. Dan orang secara langsung terus orang mendapatkan maklumat daripada peladang itu sendiri. Pasal kalau kami buat sesuatu tapi tidak sesuai dengan keperluan, ampai-ampai ganya sekarang akhirnya dah pakai. Jadi kami mesti make sure student itu kamu mesti mengetahui dulu kenapa yang mesti cuma di pembuatannya, kenapa mesti cuma ni supaya tahan lama kan. Kalau diampai hancur, diampai hilang, diampai tidak baik. Betul. Jadi dari segi penggunaan material untuk barang equipment ini pun mestinya orang diambil kira dari segi ketahanannya kepada kepanasan dan seumpamanya. Jadi bagaimana penggunaan data itu begitu efektif kepada petani ataupun penggunanya? Alhamdulillah. Jadi masa ni sebenarnya as mentioned tadi ada banyak komponen. Salah satu komponennya adalah
weather station. Okay, weather station artinya ia mengawal turunan air, angin, blow, macam mana panas, temperature. Jadi kami ada 2 weather station yang kami tanam, satu di Imang Dam, satu lagi di IBT Agro. Jadi dengan adanya weather station ini kita ni boleh tahu berapa banyak rainfall. Turunan hujan. Turunan hujannya. Sekali masalahnya pertama hari itu di IBT Agro, dorang ada reservoir. Ada untuk menakung air. Seperti empangan. Dorang buat empangan. Sekali empangan itu limpar airnya. Jadi dua daripada field itu kebanjiran, jadi tanaman itu rosak. Jadi macam kami kenapa kita simpanan ini di sana. Jadi dari sana kami buatkan tu lagi. So version yang kami tanam masa ni mengawal air arah empangan lagi. Jadi dalam data tu sekarang jadi nampak tiap empangan campur dengan turunan air daripada hujan, campur dengan keadaan air dalam field. Jadi kita ni tahu. Jadi walaupun orang kita ni berada di sana, sebelum ia terjadi hancur atau sebelum terjadinya kerosakan, kita ni boleh menghalang daripada kejadian. Sebenarnya saya berbangga apabila mendengar orang baru pertengahan kepada sesi wawancara kita ni betapa IPT di negara kita ni mendukung antara satu dengan yang lain. Daripada Universiti Teknologi Brunei yang juga memberikan dokongan support dari segi facility dan juga kepakaran mereka tu kepada IPT yang sememangnya lebih cenderung kepada bidang pertanian. Rasanya untuk jurusan pertanian ini bukan hanya ada di sekolah vocational Wasana itu saja, malahan juga di UNISA sudah ada membukakan jurusan tersebut, hatta di UBD Jadi bidang pertanian ini memangnya diharapkan untuk lebih banyak dipelopori oleh anak tempatan kita ni. Antara usaha untuk meningkatkan KDNK negara selain juga mempelbagaikan ekonomi negara kita ni. Dan mungkin apa lagi bentuk pembaikan yang pada masa ini sudah dirancang ataupun dalam proses. Prosesnya jadi satu, kalau kita ni tadi pihak BIS kita mendengani yang akan barat pulang ni. Di masa ni kami meringankannya. Salah lebih satu daripada lebih portable. Orang kalau kami pun kan orang at the end of the day kami kan commercialize. Orang digunakan dengan meluas. Kami mesti make sure ya ringan indah berapa luan barat di bawah. Okey, 1 2. Ini tagoh pulang ni dan tumbang ni. Kalau perbaik kita jadi sama ia ada dipasak lagi tu. Jadi memang stay di sana. Jadi salah satunya is meringankan. Dua lagi kalau boleh di efektifnya tu orang kita ni bukan saja lagi kita ni ada alert macam terus SMS notifikasi. Ada payah malah dilihat kan. Jadi So insya-Allah itu penambahbaikan kami adalah basically untuk membaiki lagi orang supaya sistem itu 1 2 untuk orang lagi mau orang pakai. Itulah lebih mesra pengguna, and then orang kita ni mesra pengguna, dan apabila Anis sudah dicubakan di orang beberapa lot sawah padi Anis spesifik untuk sawah padi saja ke ataupun tanaman lain? Masa ni is basically padi pasal keperluan air banyaknya arah padi pasal ini mengawal ketinggian air. Tapi kalau diaplikasikan kepada tempat lain, kita ni boleh melihat arah kalau kita ni melihat empangan-empangan. Jadi that's the second one masanya. Jadi empangan pun boleh dipakai untuk mengawal air kedalaman kekurangannya. Sama yang kalau boleh kalau kita ni kan lihat sekarang macam kita ni punya air orang begas-begas dari kita ni ada pembersihan air kan dari saringan penyaringan sana pun boleh dipasang ni sebenarnya pasal dia so far ia tago macam dia pernah ada habis menapis betul ia boleh macam water filter istilahnya boleh kita ni lihat dari sana sebenarnya idea tu satu tapi solution itu dapat digunakan kepada banyak-banyak konteks penggunaan lain tapi sebabnya ia mengawal air saja menunggu air buka air. Jadi idea tu kalau kita ni apply ke tempat-tempat yang memang berguna air, memang boleh kita pandai pakai. Kita ni lihat kalau diikutkan satu penciptaan teknologi ini dengan adanya percambahan minda rasanya bukan daripada seorang tetapi ramai telah menghasilkan sesuatu yang memberi sepenuh manfaat kepada golongan petani lah khususnya. Kita ni lihat di sini betapa generasi kita ni tu sudah memenuhi apa yang ada di dalam gagasan Wasan Brunei 2035 berpendidikan dan berkemahiran tinggi. Tepat sekali. Dan mungkin Puan Doktor kalau boleh ditanyakan pada pihak kita lagi dari segi penjagaan, macam mana kalau dilihat dari segi barang ini pun macamnya kita tadi akan ditanam, akan dibawa ke tempat sawah, ke tapak dan ditanam dan sebagainya. Jadi mungkin ada yang menyaksikan memikirkan macam mana dari segi penjagaannya. Ini rusakannya kalau simpan di luar kan hujan dan sebagainya, berapa lama jangka masa dan sebagainya. Terima kasih kita. Syukur alhamdulillah barang ini sudah
2 tahun ni berpasang. Keluar masuk anu ni lab sudah ni. Kita syukur alhamdulillah saya boleh nyorang confirm. Dah ada apa ni yang awal-awal datang macam mana terjui sudah masih. Jadi syukur alhamdulillah ketahanannya memang sudah diuji. Ya hujan berpanas sudah ni kita. Hujan berpanas satu macam dia lagi bertagar tu. Tak yang bisanya kan. Jadi tapi belum di-commercialize belum. Pasal kami baru macam untuk memastikan ya barang itu kami mesti make sure barang itu features-featuresnya banyak. Betulnya orang trial and error-nya. Dan nanti tadi yang menyoal soalan kita tadi tu, kami masa ni yang idea yang ni kami salurkan kepada flat system. Jadi kami sudah berhubung dengan JKR sama DWS. Rumah vertikal lah. Itu rumah vertikal ada juga kami buat. Itu di bawah di agriculture and agri-food di mana kami masa ni VRF vertical rice farming kami buat. Jadi itu pengawalan padi tapi padi yang kami tanamannya stacking. Secara vertikal. Itu yang lebih moden. Dah payah lagi kita ni ke sawah. Ini di anu saja dalam rumah. Mungkin di dalam halaman. Kita. Di luar apartmen, luar flat. Kenapa tidak kalau ada mengizinkan dari segi kawasan dan sebagainya. Jadi maksudnya di sini kita ni melihat bahawa teknik penanaman ataupun adalah dinamik, indah statik. Dan kita ni perlu ada percubaan atau eksperimental atau jual sebenarnya. Jadi bukan hanya tepat sekali Serena. Jadi tadi sebenarnya saya teruja sekali apabila mendengarkan dan melihat lagi ada penonton dengan adanya barang ini dibawa lagi ke studio dapat melihat secara dekat dan kita tadi Puan Doktor dah mengatakan barang ini memang tahan lasak 2 tahun sudah sebenarnya kewujudan barang ini dan indah bertagar dan sebagainya. Mungkin ada yang bertanya-tanya, "Ai bisa aja kan mau kunya macam mana tak mendapatkan ni Doktor?" Belum lagi belum lagi pasal kalau kan di-commercializekan banyak kalau macam bagian penyelidikan ni mesti di-endorse lagi macam-macam lah. Orang pasal kalau kita ni menjual ke dia rusak dia. Kan mesti jual pengguna karangnya kenapa dia macam mana? Jadi mesti kami make sure orang kalau sudah ke tangan pengguna memang sahih. Dah perlu lagi orang tu kan balik arah kami kenapa tenda baik ni mesti kami make sure. Sebelum ianya merupakan antara usaha kolaborasi dan juga hasil daripada permesyuarahan bersama dengan Jabatan Pertanian dan Agri Makanan. Jadi terciptanya teknologi dan equipment ini mungkin adalah dari cetusan idea daripada pastinya mentornya tu di kalangan pensyarah. Tapi pernahkah ianya dipertandingkan umpamanya melalui pertandingan Bigta dan seumpamanya? Alhamdulillah sebenarnya ya dengan adanya Bigta kami sebenarnya sistem ini menang 2 kali sudah. Version pertama menangnya juga itu yang baru recently 2020 menang yang kataku yang expansion dengan Watergate itu sama reservoir. Jadi empangan untuk pembukaan babang sama dengan mengawal air sama suhu. Tapi lebih tertumpu kepada penanaman padinya. Padi kita. Kerana kita ni melihat dari sejak beberapa rasanya lebih 10 tahun ke belakangan usaha kerajaan untuk kita ni ada penghasilan padi sendiri itu sememangnya berterusan. Mula-mula daripada beras Laila sehinggalah kepada Sambada 181 dan ada beberapa versi lagi. Namun cabaran yang dihadapi oleh para petani ni memang banyak dan seperti yang sempat Tani secara off bincangkan tadi itu bukan hanya pasal air tetapi tekstur tanah dan juga struktur tanah kita ni masam atau baha. Masam itu keberadaan kemasaman tanah ni yang sebenarnya pasal kita ni di kawasan aliran di Borneo ni memang itu problem yang kita ni face pulang yang kita ni lalui. Jadi salah satu caranya sebenarnya adalah untuk di kapuri yang orang dikapur supaya menghilangkan masam itu. Jadi mesti kita ni mesti management itu mesti ada. Okey. Jadi indah sepatutnya kita ni mengharapkan teknologi lah saja. Sudah terasa. Banyak soalan sebenarnya ni. Betul. Baik, ini yang kita bawakan dalam wawancara kita. Terima kasih kepada Dr. Wijaya. Terima kasih kami ucapkan kepada Puan Doktora.